Assalamualaikum. Sis nak buat pucuk ubi kayu, masak keluban tu pucuk ubi kayunya dah direbus. Direbus tadi dengan sesudu besar garam. Lepas tu dah dibasuh, ditoskan dan digunting-gunting. Yang ni nak ditumbuk cili api, ikan bilis dengan bawang lah. Okey, minyak dah panas. Kita tumiskan bahan-bahan yang kita tumbuk tadi. Saja tumbuk kasar-kasar. Memang sis suka buat macam ni. Okey, tumiskan. Dah naik bau, masukkan satu sudu kecil garam. Satu sachet gula perang. Terpulang, nak putih pun boleh. Okey, pucuk ubi masak keluban ni yang ikut betul-betul menu orang Jawa. Dia orang letak apa cekur dengan apa kelapa parut. Tapi sis nak buat macam ni je lah. Okey, dah pecah minyak, masukkan pucuk ubi dan gaul rata-rata. Okay, lepas lebih kurang 10 minit dah boleh tutup api dan inilah rupa dia pucuk ubi masak keluban cara sis. Okay.